kerajaan akan terus membangunkan ekosistem yang membolehkan perniagaan berkembang maju dan menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan menarik. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata pandemik COVID-19 tidak boleh dijadikan alasan atau penghalang bagi melaksanakan dasar-dasar yang akan menggalakkan aliran perdagangan dan pelaburan negara. Truly, as a developing country with strong global linkages, Malaysia is a firm believer of free, fair and open trade and investment. As the Prime Minister, I wish to take this opportunity to offer my ardent assurance that Malaysia was, is and will always be a country that is pro-business, pro-trade and pro-investment. My government will continue to cultivate an ecosystem that enables businesses to thrive and makes Malaysia an attractive investment destination. Perdana Menteri berkata demikian semasa berucap pada pembukaan Sidang Kemuncak Ekonomi China Dunia yang diadakan secara maya. Tegas beliau, dalam mencapai keseimbangan ekonomi dan kesihatan, negara di seluruh dunia perlu berpegang teguh kepada falsafah dan peraturan asas melibatkan perdagangan antarabangsa. Justru dasar perlindungan perdagangan dan dasar sebelah pihak perlu ditentang agar tiada sekatan terhadap aliran barang dan perkhidmatan rentas sempadan selain memastikan gangguan minimum terhadap rantaian bekalan serantau dan global.